Morning and welcome to the Frog Connected Classroom SPM series. Selamat pagi dan selamat datang. Hari ini kita akan berbincang tentang subjek matematik. So, if to the live viewers out there, if you have a question, kalau anda ada soalan, anda boleh menggunakan app Q&A ataupun typekan dalam event page dan kita akan cuba menjawab soalan anda. Hari ini kita akan menggunakan masih hashtag yang sama, hashtag FrogCC. Sekiranya anda menggunakan Twitter, Instagram ataupun Facebook post ataupun blog, so sila gunakan hashtag FrogCC supaya kita boleh mendapatkan cerita-cerita dan gambar-gambar menarik anda. So, yeah, and we also have 4 Frog Revise sites. Kita ada 4 Frog Revise site yang berada dalam Frog Store sekarang. So, kepada cikgu-cikgu di luar sana, sila downloadkan Frog Revise site dan berkongsi kepada pelajar anda. Terdapat format-format peperiksaan, kertas peperiksaan dan juga tips-tips untuk menjawab termasuk formula-formula dan analisis soalan tahun-tahun lepas. Alright, so today we have this. Hari ini kita berada dengan Tuan Apa daripada SMK Sentul Utama. So beliau dan beliau telah mengajar sejak dari tahun 1993. Oh, banyak tahun mengajar, banyak pengalaman lah nampaknya. Alright, Puan Latifah, would you like to say a few words to the students? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera dan salam satu Malaysia dan salam pertemuan melalui Frog Connected Classroom. Dan saya sebenarnya teruja untuk mengendalikan sesi ini untuk berkongsi ilmu yang berkait rapat dengan SPM, khususnya mata pelajaran matematik, dan saya mengharapkan melalui sesi ini dapat memberi manfaat kepada semua yang mendengar ataupun yang melihatnya. Okay, itu saja. Alright. So, okay, untuk menaikkan semangat kita berkaitan dengan mata pelajaran matematik yang kita akan perbincangkan pada hari ini, boleh tak saya minta salah satu sekolah melakukan I love math, I love math 3 times. 3 kali. If you can, any of the schools. I love math. I love math. I love math. I love math. Okay, thank you for your cooperation. Psycho yourself up first. Okay, so kita akan bergerak kepada perkara serius sekarang. So sekarang dah psycho, jadi ada semangat. So Puan, so sila beritahu lah macam mana kita soalan so dalam hari ini tentang matematik, kan? Ya, so okay, sebenarnya saya rasa pelajar-pelajar pun dah tahu format kertas soalan. Kita ada 2 kertas, so pertama kertas 1 melalui soalan objektif dan mesti dijawab semua. Dan kita ada juga soalan kertas 2, di mana kertas 2 terbagi kepada 2 bahagian ataupun 2 section. Yang pertama bahagian A mengandungi 11 soalan dan perlu pelajar jawab. Dan yang kedua ialah bahagian B mengandungi 5 soalan dan pelajar hanya boleh menjawab 4 soalan daripada 5 soalan. Walau bagaimanapun, jika ada pelajar yang kelebihan masa, boleh menjawab ke semua soalan itu. Tidak mempunyai masalah. Tapi yang wajib jawab, ialah 4 daripada 5 soalan. Alright. So, yang berada di atas skrin sekarang. Okey, yang berada di atas skrin sekarang ialah soalan-soalan ataupun tajuk-tajuk dari tingkatan-tingkatan tertentu yang akan disoal dalam paper 1 ataupun kertas 1. Dan audien boleh tengok dekat situ daripada soalan 1 hingga 40 apakah tajuk-tajuk yang biasanya keluar dalam peperiksaan SPM. So yang ini adalah analisa daripada tahun-tahun lepas ke? Bukan analisa daripada tahun-tahun lepas, tapi berdasarkan pada tahun 2013 saya telah menarik keluar tajuk-tajuk tersebut. Dan inilah hasilnya dan audien boleh tengok di skrin sekarang. So biasanya pun tahun-tahun yang kemudian pun biasanya kan keluar macam ni juga lah. Lebih kurang sama lah. I see, alright. So yang ini adalah untuk kertas 1. Kertas 1, yes. Okay. So, format kertas 2? Format kertas 2 biasa, memang setiap tahun biasa yang disoal ialah 11 soalan daripada section A dan 5 question daripada paper B. Dan kita tengok degree of difficulty ya, kat situ kita ada soalan high thinking level, dia mengandungi dalam lebih kurang 20% daripada 100%. So untuk soalan mudah 50% dan soalan yang sederhana 30%. I see. 2 jam 30 minit untuk
estimate masa. 15 soalan lah, kira 15 yes, soalan okay. lah. But if you can, jawab semua section B. Kalau ada masa lah. Yes. Kalau ada masa, alright. Tapi dia tak akan mempengaruhi markah kan? Tidak, tapi dia akan ambil 4 the best. Oh, the best one lah. Okay lah, so kalau ada chance, jawab 5-5 lah. So, boleh tinggikan chance. Alright, so ini untuk format kertas 2. Yeah. Okay, so kalau dalam screen, ini sama macam yang kertas 1 tadi ke? Ini pun analisa. Saya ambil analisa daripada soalan 2013. Tapi sebenarnya kalau kita kaji daripada soalan-soalan tahun lepas-lepas pun lebih kurang sama saja tajuk yang akan keluar. Dan daripada soalan 1 hingga soalan 11 tu ialah wajib kita jawab. Oh, yang warna merah kan? Yang warna merah ialah bahagian A mengandungi 52 markah di situ. Dan bahagian B kita ada 5 soalan. Setiap soalan memperuntukkan 12 markah. 12 markah? 12 markah setiap soalan. So, fail time 4, you can get 48 marks lah. I see. Wow, that's a lot of marks actually. Dah dekat-dekat nak pass eh? I think. Boleh lah. Okay. So, talking about dekat-dekat nak pass, Puan. So, ada kertas 1, kertas 2. Tapi sekarang tinggal 20 hari lagi. About 20 days or less even kurang. So, kalau tak sempat ni sekarang nak ulang kaji ni, yang mana kena fokus? Kertas 1 atau kertas 2? Okay, kita pergi pada format pemarkahan. Daripada format pemarkahan, kertas 1 kita ada 40 soalan membawa 40 markah. Dan kertas 2 kita ada 15 soalan tadi, jadi kita ada 100 markah. Jumlah dua-dua kita akan dapat 140 markah. Jadi macam mana kita nak kira peratus? Daripada 40 markah daripada kertas 1 tu, itu hanya memperuntukkan 29% daripada 100%. Kertas 1? Yes. So kertas 2 lebih banyak kertas peratus? Kertas 2 lebih banyak peratus sebab dia 100%. Bila kita jadikan peratus, dia akan jadi 71%. Jadi you add up, you akan dapat 100%, 100%. Okay. Jadi dekat situ lebihkan tumpuan anda untuk skor pada kertas 2. Kertas 2 lah. Okay lah. Especially now dah tak berapa banyak masa kan. So practice more on kertas 2 Alright. So pemarkahannya. So at least untuk lulus. Okay. Kalau kita tengok dekat screen sekarang, katakanlah pelajar tu dapat paper 1 40, paper 2 100. Okay. Of course dia dapat full mark 100%. Bila dia dapat paper 1 20 soalan betul, 50 paper 2. So dia akan dapat 50%. Kalau paper 1 dia dapat 6 katakan, paper 2 dia dapat 50, dia boleh dah boleh lulus dah 40. Tapi ini ialah markah untuk sekolah markah untuk sekolah biasanya 40%. Jadi harap-harap pelajar-pelajar di luar sana mesti tumpukan kepada paper 2 sebab paper 2 rasanya lebih mudah untuk menjawab soalan. Oh, is it? Okay, interesting. So, but both papers are still important lah. Jangan pula ponteng kertas 1. So kertas 2 sahaja. Kena tekankan jugalah. Sebab right, that one is ada answer right. Just pilih saja. Okay. So fokus kertas 2 but kalau ada masa try to fokus kertas 1 jugalah. Okay. It's still both important nampaknya. Alright, so kita cakap pasal markah. What about peruntukan masa? Saya rasa banyak pelajar yang kalau pasal masa memang like tak cukup. So what is the suggested timing? Okey, kertas 1 diperuntukkan 1 jam 15 minit dan kertas 2 2 jam 15 minit. Jadi kalau misalnya kata pelajar-pelajar tak sempat untuk tak nak semak lagi apa yang telah dijawab, so peruntukan masa ialah 1.87 minit. So about 2 minutes lah. Yes, about 2 minutes. Okay. Tapi kalau pelajar peruntukan masa untuk menyemak paper tu, jadi setiap satu soalan tu pastikan pelajar jawab 1.5 minit. 1.5 minit kali 40 akan dapat 60 minit. Jadi ada masa lagi 15 minit untuk pelajar menyemak jawapan. Alright. Untuk bahagian kertas 2, kita ada 2 jam 30 minit sorry yang situ dah salah sikit dia punya tu. So 2 jam 30 minit. So bahagian A peruntukan masa 8 minit untuk setiap soalan dan bahagian B estimate lah 15 minit untuk setiap soalan. 2 jam 30 minit. Okay, alright. So, okay. So, that is the timing lah. So, kepada yang siapa yang ada kertas nota sekarang ke, try to jot this down. Okay? Tapi peruntukan masa tidak rigid lah kan. Kalau misalnya kata jawab cepat, you akan ada masa lebih dan ada peruntukan masa untuk menyemak semula. Dan kadang-kadang pelajar pandai 1 jam setengah dia sudah siap. So, ada 1 jam lagi untuk disemak. Dan bagi pelajar yang mungkin ada apa susah sikit nak jawab, pastikan dia pergi kepada soalan yang dia minat dulu.
Oh, soalan yang minat dulu. Soalan yang minat so, kalau dah tahu tak cukup masa. Yes. So, jawab soalan yang minat dulu. Yes. Bukan jawab soalan yang markah tinggi dulu ke? Sebenarnya untuk student, untuk pelajar-pelajar, kita mungkin pelajar A dia suka bahagian B dulu. So, pergi jawab bahagian B dulu. Settlekan bahagian B dulu, baru pergi jawab soalan A, bahagian A. Okay, so yang paling confident lah, yang paling berminat. Okay, alright. Yeah, harap itu tips yang bagus. Eh. So, sila tuliskan dalam buku nota kepada yang ada. So, strategi. Apakah strategi yang berkesan untuk menjawab soalan? Okey, sebenarnya strategi lain, pelajar mungkin lain strateginya, tapi saya hanya memilih strategi yang paling umum, iaitu anda pilihlah soalan yang sesuai dengan kebolehan kita. Sebab mungkin ada pelajar yang suka bahagian graf, ada pelajar yang suka plan and integration, itu bergantung kepada diri pelajar itu sendiri. Dan yang penting sekali teknik menulis kaedah dan jawapan yang betul untuk mendapat markah penuh. Sebab apa? Setiap soalan tu ada teknik dan ada cara tersendiri macam mana untuk jawab. Okay. Walau macam mana pun, pelajar semua mesti menguasai semua teknik menjawab dengan membuat ulang kaji bersungguh-sungguh supaya dapat menjawab soalan dengan betul dalam masa yang ditetapkan. Okeylah. So, Miss, ada lagi masa untuk ulang kaji. So, practice, practice. Do more practice lah kan? Ya. Alright, so maksudnya pilih soalan yang mengikut kebolehan sendiri. Kebolehan sendiri. So sekiranya anda rasa tak sempat and you are berminat dengan fokus nak babnya ni, bab ni, so buat yang tu dulu lah. Yes. So maksudnya boleh skip soalan eh masa kertas peperiksaan. Skip dan buat. Skip dulu. Skip mesti buat. Skip KIV dulu lah, letak bintang ke apa kan. Okay, alright. So yeah. Talking about sekarang yang paling, topik yang paling hot sekali adalah soalan hot. Soalan kebat. Kemahiran berfikir asas tinggi, yes. Okay. So, yeah. Ada contoh-contoh ke? Hots? Okay, memang hots. Ada contoh-contoh soalan hots. Sebagaimana telah sedia maklum, pelajar-pelajar mesti telah didedahkan dengan soalan-soalan berbentuk hots di dalam bilik darjah. Dan di skrin sekarang mungkin dipaparkan soalan lots vs hots kan, macam mana sepatutnya soalan hots itu didedahkan pada pelajar. Dan saya ada beberapa contoh. Dan contoh yang pertama, kalau kita tengok sini quadratic equation. Sebelum ni quadratic equation dia straight bagi pada persamaan. Dan daripada soalan lots, dia akan minta pelajar expand first, kembangkan, and then arrange dalam bentuk gender form, that's all. Okay, itu soalan lots. Tapi soalan hots, dia akan bagi dalam bentuk situasi. Okey, okay. Dalam bentuk situasi, daripada situ pelajar akan tarik keluar data-data ataupun maklumat-maklumat penting dan bentukkan satu persamaan. So, maksudnya ni kena faham soalan jugalah. Mesti kena faham soalan. Mesti kena. Kalau tak faham soalan memang tak boleh buat tu. I see. So ini untuk quadratic equation. Quadratic equation. Yeah. Dan yang ni ialah angle of depression and elevation. Kalau kita tengok soalan lots biasanya dah diberi gambar rajah dan ukuran-ukuran pun telah ditetapkan. Okey, tapi untuk soalan hots dia bagi dalam bentuk cerita-cerita and situasi, then daripada situ gambar. Kita kena gambarkan. Kita yang kena lukis gambar tu macam mana bentuk dia, rajah tu bentuk macam mana, dan daripada situ baru kita dapat jawab. Okey. So maksudnya nampaknya macam banyak situasi eh. So kalau yang sekarang, okay, saya analisi ya. So, lots straightforward. So, dia terus bagi ungkapan. Dan kalau untuk hots, dia akan bagi dalam bentuk situasi. So, again, kena cari data dia, nombor dia, and then buat ungkapan sendiri lah. Betul. I see, alright. So, yeah. Talking about hots and lots tadi, sekarang kita pergi kepada kesilapan juga. So, biasa dalam maths, belajar banyak buat silap. You know, small careless mistakes. Alright, so sebelum kita pergi kepada kesilapan, so let's just remind kepada penonton-penonton di luar sana dan kepada sekolah-sekolah yang berada dalam sesi ini juga, sekiranya anda ada soalan untuk Puan Latifah atau inginkan dia ulang balik apa-apa point sebelum ini, so sila komenkan dalam event page ataupun dalam group chat, okay? Alright, so yeah, kesilapan Puan. Anything yang kalau boleh elak, all the points, yes. Okey, untuk kesilapan sebenarnya saya tak bolehlah menyatakan daripada soalan 1 hingga soalan 11 bahagian A kertas
2. Dan saya akan ambil mana-mana yang penting untuk didedahkan kepada pelajar. Perkara ini sepatutnya pelajar tak buat. Okey, yang pertama sekali untuk quadratic equation dekat situ. Sana. Okey, yang saya bulatkan merah itu selalu pelajar tak buat. That means bila kita nak selesaikan quadratic equation, kita dah buat dia dalam general form dan kita mesti buat pemfaktoran ataupun factorization. Kena tulis untuk dapatkan markah, barulah kita dapat jawapan akhir. Let's say kalau you all buat, kalau pelajar-pelajar buat, tak ada factorization, hanya ada jawapan akhir, hanya dapat satu markah untuk 3n square plus 20n minus 7 equal to 0. Dapat satu markah saja, takkan dapat 4 markah. So biasanya stop kat sini, tapi sebenarnya ada lagi satu step lagi lah. Ada lagi satu step. Okay, sebab so kadang-kadang ada setengah pelajar dia akan menggunakan kalkulator untuk mencari jawapan quadratic equation. So daripada kalkulator dia terus jawab n equal to 1 over 3 and negative 7 tanpa reverse untuk mendapatkan factorization. So memang tak ada markah. So this step is actually satu markah juga kan? Mesti buat. Okay, alright. So yeah, giving whole numbers as a factor. Alright. Di sini tak boleh bagi dalam perpuluhan. Mesti fraction atau mesti atau whole number. Okay, okay. Alright. So contoh yang kedua. Okay, ini ialah soalan matrik bentuk matrik. First sekali, bila kita menjawab soalan matrik, this one is untuk mencari nilai X dan juga nilai Y. Yang pertama mesti form dalam matrik. Form dalam matrik equation. So tukarkan ini. Tukarkan itu dalam. Okay. You akan dapat satu markah di situ. Then go continue. Okay. Di sini, jangan lupa first kali kesilapan yang pertama. Bila unknown XY, please write XY. Jangan AB ataupun SK ke, tak boleh. Kalau ada dalam XY, mesti XY. Okay, sampai habis And then, kita mesti show inverse matrix. Kalau tak show, memang markah tak dapat. Dan the last one. Okay, ini selalu pelajar lupa. Kita kena tulis semula what is the value of X, what is the value of Y. Oh, so tak boleh stop kat sini? Tak boleh. Mesti X equal to negative 2, Y equal to negative 5. So kesilapan biasanya maksudnya dia stop kat sini? Yes, saya bulatkan. I see. Okay, so yang ni sepatutnya. Okay, yang ni bulatkan. Alright. So, Okay, ini ialah dalam mathematical reasoning saya rasa topik ini topik yang paling senang dan tak perlu pada pengiraan. Dan pelajar-pelajar hanya tahu untuk menentukan adakah ayat whether true or false. And then kita akan dapat buat kesimpulan umum dan juga kesimpulan khusus dan juga deduction ataupun induction. Okay, dalam kes ni kita kena menulis dua implikasi ataupun two implication from this compound statement. Compounds mean dia ada perkataan if and only if dalam bahasa Inggeris dan dalam bahasa Melayu ialah jika dan hanya jika. Okey, di sini pelajar mesti menulis dua implikasi. The first one is mulakan perkataan dengan if dan diikuti oleh power root cube of p equal to 5 dan p equal to 1 to 5. Selepas tu untuk yang implikasi yang berikutnya just tulis terbalikkan saja. So you can get full mark. So kesilapan biasanya adalah? Kesilapan biasa dia terlupa perkataan if dia lupa perkataan then ataupun dia salin semula if and only if. So sepatutnya if then lah. Yes. Okay. Alright. So yang tu untuk section A. Yes. So I'm sure ada banyak lagi contoh lah. Memang banyak. Tapi kesuntukan masa. So yang tu adalah kesilapan yang paling biasa lah. Okay. So what about section B? Okay, section B, pelajar-pelajar boleh tengok di situ daripada 2005 hingga 2013, saya dah buat satu analisis untuk graf function 2005 sampai 2013, apakah jenis-jenis graf yang keluar dalam peperiksaan, diikuti dengan translation.
pun dah dinyatakan sama ada reflection enlargement ataupun rotation enlargement. Hmm. Tapi yang paling penting sekali enlargement memang every year ada. Enlargement memang every year ada. Dan untuk graf, dia ada tiga jenis, whether cubic, reciprocal ataupun quadratic. Dan statistik juga ada tiga jenis graf yang kita perlu kuasai. Yang pertama histogram, frequency polygon dan juga ogive ataupun ogive. Dan di situ juga saya telah buat analisa. Dan mungkin ada pelajar-pelajar di luar sana boleh predict, tapi saya ingatkan please jangan predict. Kuasai ke semua ketiga-tiga jenis graf tersebut untuk graf function dan juga statistik dan juga translation, transformation tu. Enlargement mesti tahu nak buat. Enlargement mesti tahu nak buat sebab memang every year keluar. Dan sama ada gabungan ya, dia mesti cantum whether reflection enlargement ataupun rotation enlargement. Enlargement nampaknya mesti, tiap-tiap tahun pun masuk. Okay. So prepare for that lah. Alright. What about this one? Okay, ini ialah we go through kepada question section B untuk graph function. Di situ sebenarnya kalau pelajar-pelajar tak boleh lah nak mengira x cube tolak 10x minus 12 tu, kita boleh guna calculator. So I show macam mana nak guna calculator di bawah tu. Dan go to the next. Okay, apa yang penting di sini ialah plot point dengan tepat, accurate. Dan kita boleh guna flexible curve. Flexible curve lah, itu pembaris yang boleh dibengkuk-bengkukkan. Okay, points di sini pembahagian markah. Kalau kita tandakan point semua betul dapat dua markah. Okay, skala ataupun scale mesti ikut dapat satu markah. Graph kita mesti smooth dapat satu markah lagi. Then finding the value of x and y. Kadang-kadang given x kita cari y. Given y kita cari x. That one is to mark. And then the last one is draw a suitable straight line. Kita akan dapat 4 markah di situ. So the drawing part So altogether is 12 marks. Tengok apa kesilapan yang pelajar selalu buat Okay, pelajar selalu buat ialah kita tengok situ scale not uniform. Kalau kita tengok dekat situ paksi x kita ada 0, 1, 2, 3. Tapi paksi Y lain. Paksi Y ke atas kita ada 0, 5, 10 tapi ke bawah negatif 10, negatif 15, negatif 20. Sepatutnya negatif 5 dulu. Ya, negatif 5, negatif 10, negatif 15. So just kena double check lah. Yes. So mirror image right? So yes, kesilapan yang biasa. So please do not do that. Then the second one is double line. Okay, this one. Kita nak lukis curve mesti freehand. Freehand ni kita tarik. Then dan garisan yang kita lukis mesti melalui titik-titik yang telah kita plot tadi. I see. Dan tak boleh double line. Okay, so double line avoid that. Okay, lagi satu kalau crooked kita line. Tengok sini crooked line, ada bold, ada thin, ada thin, okay, ada yang hitam, ada yang kurang jelas. Yeah. And then titik pun dah lari plot wrongly Okay, next. Alright. Okay, this one is not passing through. Kalau kita tengok garisan yang ke bawah tu tak melalui titik yang sepatutnya. Okay. So that is for plotting graph lah. Yeah, plotting graph. So ada cara ke contohnya yang crooked line ni? So ada biasanya cikgu ada nasihat apa ke untuk avoid all this? Okay, kat sini kalau pelajar susah sangat nak buat menggunakan freehand, kita beli satu ruler. Ruler tu memang very flexible. Soft, flexible. Bukan flexible curve tau, tapi ruler. Harga dia dalam lebih kurang 80 sen saya rasa. So pelajar boleh beli dan boleh plot di situ. I see. So there are flexible rulers lah that can help you with this. Alright. So okay, this one is for transformation. Okay, untuk transformation yang penting sekali this one is biasa pelajar buat. Bila dia kata state the koordinat, pelajar jangan buat atas bawah macam
XY, matrix. Matrix tu tak nak. No, okay. Kita mesti dalam bentuk koordinat X kurungan XY. Katakanlah 1, 2, 1 dulu diikuti dengan 2. So it's horizontal, okay. Bukan yes. Vertical. Okay, macam yang bawah tu, M, 1, 2. That one is betul. Tak boleh 1 dekat atas, 2 dekat bawah. So koordinat lah kesilapan yang biasa. Yeah. So koordinat maksudnya kiri, kanan. Kanan, yes. Yes, alright. Okay, lagi satu yang penting untuk bahagian ni ialah pelajar-pelajar jangan menggunakan short word. Let's say kalau transformation-nya ialah enlargement, jangan buat enlarge. Dah salah. Kita kena tulis proper words, enlargement. Lagi satu kalau rotate, rotation. Jangan sebut rotate. Itu memang tak boleh. So kalau kita tengok dalam rajah tu dia dah ada pembesaran pembesaran buat saja di situ enlargement dah boleh dapat satu markah. Okay, jangan bagi short form. Jangan short form. Okay, alright. So stats. Okay, for statistik. Statistik the most important yang pelajar tahu ialah untuk cari mean, median dan juga modal class. Dan kita ada 4 type of graph. 3 type of graph dekat situ, frequency polygon, histogram and juga ogive. Then daripada apa yang telah kita lukiskan tadi, kita akan soalan seterusnya akan tanya information daripada graph. Okay, alright. Okay, di sini kesilapannya bila dia kata suruh cari mean. Okay, pelajar pun terus jawab 48.5 tanpa jalan pengiraan, dapatlah kosong. Oh, tanpa, walaupun jawapan betul. Betul, tapi tanpa pengiraan still got 0 mark. Oh, okay, alright. So maksudnya jalan kerja very important. Yes. So jawapan betul. Matematik mesti jalan kerja. Okay, so kalau guna kalkulator terus dapat jawapan 0 marks No marks. Alright, okay. Okey, ini ialah kesilapan yang sering dilakukan oleh pelajar. Kalau kita tengok macam mana dia lukis histogram itu, tidak sepatutnya berlaku mesti berada di graf yang sepatutnya lah, skala dia pun mesti mengikut scale yang telah ditetapkan. I see. Okey. Next. Okey. So, yeah, that okay, is all. Ini ialah graf ogive. Dan di sini kesilapannya ialah pelajar tidak mengosongkan satu petak. Maknanya 10.5 tu sepatutnya berada pada 15.5. Oh, dia start kosong dulu. Yes. Baru 10.5. Yeah. So yang ni kesilapan biasa lah. You start with 10.5 first. Yeah. Alright. So be careful with that. Start dengan kosong dulu ya. Yeah. Alright. Okay, lagi satu frequency polygon. Kalau kita tengok this one ni memang yang betul. Dan jangan lupa kita kena sambung akhir dan juga awal dia. Sebab kadang-kadang frequency polygon dia akan tergantung. Tapi dalam kes ni kena sambungkan ke paksi X di permulaan dan juga di akhir. Oh, so mesti sambung sampai bawah. Mesti sampai bawah line lah. Yeah. Okay. So paksi X alright. Okay, ni sepatutnya graf yang betul untuk frequency polygon dan juga histogram. Dan juga, okay. Okay, ni yang sepatutnya betul untuk histogram, di mana untuk melukis graf histogram, kekerapan melawan titik tengah dalam kes. Tapi pelajar-pelajar boleh guna juga sempadan atas jangan lupa. I see. Alright. Dan the last one is ogive. Ogive memang pelajar kena kerja lebih sikit sebab kita akan melukis graf ini daripada data cumulative frequency ataupun kekerapan longgokkan berbanding dengan sama ada kita nak guna sempadan atas ataupun titik tengah. Boleh guna dua-dua. Untuk ogive mesti sambungan semua kan? Yes, sambungan mesti tepat dan mesti licin. Tepat dan licin. Yes. Alright. So tak boleh just like off macam tadilah yang tadi tunjuk crooked line everything kan? Smooth. Alright. Okay. So yeah. Planes and elevation juga. Okay, untuk plane and elevation, pelajar di sini mesti melukis mengikut
shape yang betul ataupun bentuk yang betul dan mesti bersesuaian dengan condition soalan tu eh. Jangan tak baca soalan, mesti baca soalan betul-betul dan ambil keluar dia punya measurement ataupun ukuran-ukuran yang telah ditetapkan dan bila melukis ukuran mesti tepat. So maksudnya kesilapan biasanya shape pun dah lari. Dah lari. Okey. Oh. Kita boleh tengok macam mana kesilapan yang sering dilakukan oleh pelajar. Okey, tekan lagi. Okey, di sini kita ada double line di situ. Tak boleh pelajar-pelajar, kita mesti lukis dengan jelas dan juga tepat. I see. So tak boleh ada double line double and line then bold line. Bold line pun tak boleh. Tak boleh. Mesti setara. I see. Alright. Okey, ini pelajar ni dah terlebih rajin, dia tak tahu macam mana dia boleh pergi besar, dia kan dia punya size, sebab tu dia lukis lagi big, mungkin pemeriksa kata boleh ambil kecil, boleh ambil besar. Okey, tak ada ya, pemeriksa akan periksa yang tepat-tepat saja. Okey. Okey. Dan dekat sini kalau kita tengok extension. Okey, dia pergi terlebih. Oh, cannot juga. Tolak markah ke? Tolak markah. Oh, okay. Dan then yang bawah tu gap, tak sampai markah, tak sampai garis lagi ke tepi. Oh, okay. Rushing time dia tak sempat, tak boleh juga eh. Tak so, boleh. This one both yang ni akan tolak markah eh. Akan tolak. Alright, so kesilapan yang actually sangat sikit je, but just be careful lah kan. Yeah, alright. Dan yang ini ialah, tengok di situ, kalau kita lukis segi empat mestilah dalam right angle ataupun bersudut tegak. Tak boleh lebih dan tak boleh kurang. Kena ukur betul-betul. Macam mana pelajar nak ukur sama ada itu bersudut tegak ataupun tidak, kita boleh ambil bucu pembaris kan. Bucu pembaris adalah 90 darjah ataupun bucu kertas. Itu yang paling senang sekali. Tapi lebih baik gunakan bucu pembaris sebab saya rasa pada hari peperiksaan semua pelajar buat pembaris. Betul. So it's just like actually ambil kertas soalan pun sini pun dah bucu kan. So just just measure lah, measure a bit. Correct. Okay. So ingat eh, 90 darjah sini. So you can just use a normal paper to check. Alright. So ada soalan, actually ada beberapa soalan dah. Okay. So yang daripada SMK Majakir. So diorang tanya, adakah boleh gunakan formula AdMats? Adakah markah akan terjejas? Okey, saya hanya boleh menjawab, biasanya pelajar akan menjawab menggunakan formula AdMats ni bahagian circle saya rasa untuk mencari luas, mencari luas dan juga mencari isi, bukan isi padu, perimeter eh. Sebab yang berkaitan dengan sini ialah kalau misalnya kata kita gunakan formula AdMats, pelajar-pelajar saya rasa lagi lebih susah sikit sebab kita kena menukar sudut kepada radian. Okey? Bila pelajar tukar sudut kepada radian dan pelajar salah mengira sudut itu kepada radian, dah menjadi menjejaskan markah kita kan. Apa kata kita gunakan saja formula yang sepatutnya, iaitu kita gunakan 2pi R kalikan dengan sudut bahagikan dengan 360 darjah. Itu lagi senang untuk mencari perimeter dan kalau untuk mencari luas kita gunakan pi R square ataupun pi J square kalikan dengan berapa ukuran sudut curve ataupun arc tu. Itu saya rasa lebih baik daripada pelajar menukar kepada dalam bentuk radian. Tapi walau bagaimanapun pelajar menggunakannya dalam bentuk radian, markah tetap dia ambil kira. Okeylah. So still okeylah kalau. Okay. Alright. So kita ada format-format kertas peperiksaan dan juga formula-formula sekali dalam site Frog Revise yang berada dalam Frog Store sekarang. So mintalah cikgu-cikgu untuk download dan assignkan, sharekan kepada pelajar anda. So semua formula ada kat dalam, termasuk analisa peperiksaan, topik-topik yang pernah keluar tahun-tahun lepas. So you can see kalau you rasa nak spot ke apa ke, check from there lah. So all the analisa dah ada. Okay, so ada satu soalan daripada SMK Kota Samarahan. So dia tanya macam mana nak find angle between planes? Ada tak cara untuk cari angles between planes? Okay, find angle between planes. Sebenarnya saya ada kaedah mudah untuk mencari sudut dengan mudah eh. Tapi dekat sini saya tak boleh nak tunjukkan. Boleh tak plus
Sekolah yang bertanya ni pergi kepada blog saya. Boleh? Blog saya ialah latifah22.blogspot.com. latifah22.blogspot.com. Okey, kat situ diperincikan dengan jelas how to find the angle between line and plane and plane and plane. Maknanya macam mana kita nak cari sudut dengan mudah antara garis dengan satah dan juga satah dengan satah. So saya harap menjawab. Bila saya rasa kalau ada something yang boleh write dekat sini mungkin boleh saya tunjukkan. Tapi kaedah tu memang mudah dan sekolah boleh pergi ke blog saya. Okay, so pergilah kepada latifah22.blogspot.com So especially untuk angles between planes, Cikgu Latifah ada tips kat dalam. Alright, so Cikgu Latifah, I think you ada any other tips tak to help kalau especially last-last minute nak tunjuk I don't know, for chapter-chapter yang masih lemah tapi boleh score. Do you have any tips? Okay, sebenarnya saya nak tunjuk kepada cikgu lah, cikgu dan murid-murid yang lemah untuk imagine ya, ataupun membayangkan sesuatu, terutamanya kepada untuk plan and elevation ataupun plan dan dongakan. Okey, di sini saya ada ada cara macam mana. Okey, alright. Demo. Okey, di sini saya ada demo sebab apa? Saya dah tunjukkan alat ni kepada pelajar saya yang akan menduduki peperiksaan SPM. Sebelum ni lah, dia nak menduduki peperiksaan SPM pada pukul 10.30 pagi tapi dia masih tak cope lagi dengan bab ni. So saya tunjukkan macam mana cara mudah untuk menjawab soalan ni. Sekarang bila melibatkan tajuk plan and elevation, kita cuma ada tiga soalan saja. Yang pertama soalan pandangan atas, selepas tu pandangan depan dan juga pandangan sisi. Okey, pelajar-pelajar kena ingat dan cikgu-cikgu pun kena ingat bahawasanya pandangan atas ialah mata kita di atas. Macam mana ukuran ini di skrin sekarang ialah bila kita bagi bentuk segitiga ni kepada murid, inilah yang akan dilukis oleh murid. Pandangan plan dia akan lukis macam tu, Y pun dia akan buat macam tu juga dan juga Z. Dan ini memang 100% salah. Alright. Okay, now saya akan go through satu-satu. Yang pertama sekali kita pergi kepada bentuk segi rectangle, segi empat tepat. Seperti yang ada dalam seperti screen. Ada dalam skrin sekarang. Alright. Dan juga yang saya demo kan. Okey, pandangan atas ialah mata kita di atas. So kita tekan, press benda ni daripada atas dan kita ini ialah sponge ya. Kita tekan dan inilah sepatutnya yang pelajar lukis. Minta pelajar draw dulu ataupun rough bentuknya. So kita akan dapat rectangle, betul? So nampak guna sponge ya. So just guna tekan. Guna sponge saja, tekan daripada atas. Bentuk cuboid. Bentuk cuboid. Alright, okay. Okay. Dan bila pandangan daripada depan, maknanya mata kita di hadapan objek. So kita just press dia ke belakang. Okay, kita akan nampak segi empat juga tapi dengan ukuran yang berbeza. Betul? Yes, betul. Dan okay, untuk side, kita press ke belakang juga. So yang ni daripada sisi, daripada tepi. Daripada sisi. Tapi inilah sepatutnya pandangan sisi yang murid-murid dapat. Segi empat juga tapi bentuk yang lebih kecil. Berbeza. So guna sponge je, so very easy to demo. Jadi daripada sini budak pelajar-pelajar kita akan faham. Dan juga sebab pelajar sekarang kalau kita tak ada sesuatu benda yang wujud mungkin susah untuk mereka faham lah. Alright. Jadi benda ni sesuatu yang wujud. Okey, kesilapan biasa juga yang selalu pelajar buat ialah untuk silinder ya, half of silinder ataupun separuh silinder. Okey. So yang ni juga ada dalam slide sekarang kan? Betul tak? Betul. Okay, so ada dalam screen. So ini adalah untuk bentuk silinder. Okay. Yeah. So okay, dari pandangan tadi? Daripada pandangan depan, selalunya pelajar akan buat curve juga. Saya rasa lah.
kebanyakan pelajar-pelajar saya memang macam tu, dia akan buat curve juga. Tapi bila kita press dia ke belakang, kita akan dapat satu segi, segi empat. Ah, kita akan dapat satu segi empat yang mana ukuran lebar dia ialah ukuran diameter. Okay, diameter. So diameter dia ada sebelah atas ni. Yes. I see. Diameter dan juga tinggi. Okay, alright. Okay, bila kita pandang daripada atas, kita akan press dia ke bawah. So, kita akan dapat half of circle. Okay, kita akan dapat half of circle. Eh? Do you see that? Separuh bulatan. Separuh bulatan. Separuh bulatan. Yes. Ini pandangan daripada atas. Okay. Dan jika, bila kita pandang daripada sisi, kita dapat juga satu segi empat, tapi ukuran berbeza untuk ukuran lebar dia, dan ukuran lebar dia ialah ukuran radius ataupun jejari kepada bulatan tersebut, jejari so, kepada silinder. Radius maksudnya yang sebelah atas ni lah, yes, macam tadi. Radius. So tadi diameter, so sekarang radius. So kalau pandang daripada sebelah tepi. Sisi. Yes. I see. Okay, so segi empat tapi lebih kecil kan? Yeah. Berbanding dengan pandangan depan. Alright, okay. So yang ni adalah untuk geometri yang senang-senang, correct? Okay, tapi ada juga soalan yang susah yang ada kombinasi bentuk. So contohnya dalam slide sekarang. Okay, dalam slide sekarang ini ialah contoh soalan yang saya ambil daripada soalan tahun 2007. Okay, soalan tahun 2007 ni, first sekali kalau soalan mesti senang punya, soalan bahagian A sebab dia 3 markah, kita hanya melukis plan saja, plan maknanya kita pandang daripada atas. So mungkin kita boleh buat untuk student bentuk yang maujud. So macam mana sepatutnya rajah ataupun lukisan yang perlu kita buat bila kita pandang daripada atas. So kita try tengok pandang daripada atas. Okey, kita akan nampak satu segi, dua segi empat Dua segi empat. Yeah. Yang berbeza saiz. Okey, dua segi empat yang berbeza saiz. Ini sepatutnya plan yang pelajar lukis. Okey, alright. Okey. Okey, seterusnya soalan yang seterusnya ialah kombinasi. Kombinasi di antara half of cylinder dengan prism tadi. Dan dia meminta kita melihat pandangan daripada depan. Bila pandangan daripada depan, kita press dia ke belakang. Okay, like this. Press so, dia ke belakang. Press saja ke belakang, alright. Kita akan nampak bahagian yang lebih kurang L shape lah. Dengan half of cylinder. Dengan half of circle. Alright, okay. Okay. Dan seterusnya pandangan daripada arah Q Q kita hanya press dia ke belakang saja. Sama okay. Juga yang half of bulatan silinder tadi kita akan nampak segi empat. Betul? Sebab nanti kalau kadang-kadang pelajar akan buat bentuk yang sepatutnya silinder kita nampak lah. Alright, so nampaknya ada tiga segi empat. Tiga segi empat kan? Yes, sepatutnya ada tiga segi empat. Okay, alright. Alright. So, okay. Guna sponge saja sebagai teaching aids. Alright, okay. So, yang tu adalah untuk menunjukkan daripada pandangan atas. Okay, tepi. Alright. So, yeah. Plane. Okay, ni plan yang... Okay, ni plan yang kita dah nampak tadi. Okay, sepatutnya pelajar-pelajar lukis begini. Okay. Tadi yang ni adalah dari atas kan, dari untuk atas, soalan yang pertama. Yes, soalan yang pertama. So, pelajar akan dapat 3 markah. Dan di sini kita akan lihat daripada arah depan saya rasa. Daripada arah sisi. Nanti untuk half cylinder tadi. Dengan half cylinder. Dengan half cylinder. Kita dah cantum So, yang kita tekan dari sebelah tepi tadi kan? Daripada sebelah tepi. Okay. So, tapi kena ikut ukuran daripada... Ukuran mesti tepat. Ukuran... Ikut dalam gambar rajah lah. Yes. Okay. Ukuran nak tepat, kita kena gunakan jangka sudut dulu. Jangka lukis dulu, ukur. And then baru kita lukis menggunakan ukuran pembaris. Alright. Okay. So, yang ni adalah untuk? Untuk pandangan sisi. Untuk pandangan depan. Elevation daripada Q. Okay, lagi satu jangan lupa untuk dotted line. Dotted line ialah bahagian yang kita tak nampak.
I see. So, kita, tapi kira juga. Kira. Ni kan bahagiannya kita tak nampak. Jadi kita lukis juga. Okay. Alright. So, yang pink tadi adalah yang silinder tadi tu kan? Yes, ya. Okay. Bahagian pink adalah silinder tadi. Alright. So, bahagian yang dotted line is yang sebelah belakang. Bahagian belakang yang sebelah kita belakang, tak nampak. Ukuran yang kita tak nampak. Sebelah belakang sini. Yang tak nampak tadi. Tapi sudah ditekan. Alright. Okay. Okay. Angle of elevation. Ada juga yang tanya pasal angle of elevation, sudut dongakan dan sudut tunduk. Macam mana nak jawab soalan macam ni? So, in the screen adalah elevation of 30 degrees. Yes. Ini ialah saya petik daripada soalan tahun lepas. Kita sebenarnya diperuntukkan 3 markah daripada plan and elevation. Apa yang penting ialah murid-murid mesti faham konsep elevation tu dongakan dan juga sudut tunduk ialah depression. Jadi saya ada so saya ada satu teaching aid dekat sini. Teaching aid saya ada bahagian mata, lepas tu bahagian atas kapal terbang dan bahagian dia ialah bahagian bawah ada kereta. Teaching aid saya ni terbalikkan. Okay, sorry. So okay. Yang ni ice cream stick. Yes, this one is ice cream stick. Ice cream stick. So yang ni mata. Yang ni guna apa? Ini badge kan? Badge lah lebih kurang. Okay, I hope you can see that. Dan so, lagi satu gunakan rubber band saja. Just rubber band. Okay, so atas sini ice cream stick. Then diletak gambar airplane. Bawah ni letak gambar kereta. Then lepas tu just gabungkan. So yang ni mata lah. This one is the mata. Okay. Okay. Alright. So then, yeah. Okay. Kalau kita nak pandang aeroplane, kita nak pandang, so mata kita mesti di bawah. Bila mata kita di bawah, kita pandang ke atas. So sudut yang terbentuk itu ialah angle of elevation. So kita dongak Dan bila mata kita di atas, kita nak pandang kereta. Kita nak pandang kereta. So that one is angle of depression. Perlu diingat untuk menjawab soalan ini, angle yang kita ukur mesti separas dengan mata kita. Bermula dengan separas dengan mata. Kalau tak, tak boleh. Itu saja tips dia. Okay. Alright. Okay. So, yeah. Ada soalan daripada SMK Ampang Pecah. Kok Jikming, dia kata, how to solve the angle in circle correctly? Oh, ada tips tak? You have a formula? Angle in circle. Angle in circle. Angle in circle. Which question, angle in circle? SMK Ampang Pecah, can you tell us which question that is? Angle in circle. Alright. So, sambil-sambil tunggu yang tu. Yeah. Do you want to show anything about, there's one question from sekolah mana yang ni? Dia tanya center of rotation. How to find center of rotation? Okay. Center of rotation. Center of rotation sebenarnya memang susah sikit untuk kita cari, tapi caranya untuk mudah, antara titik objek dengan titik image kita sambungkan. Kita sambungkan dulu antara titik objek dengan titik image. Lepas tu kita ambil bucu pembaris. Bucu pembaris ialah 90 darjah. Sebab soalan yang selalunya keluar dalam peperiksaan ialah antara 180 darjah dengan 90 darjah. Itu saja, dia tak lebih daripada itu. Okey, 180 darjah mungkin tak ada masalah sebab bila kita sambungkan antara objek dengan image, just cari tengah-tengah. That one is center of rotation. Okey, untuk 90 darjah, kita pandai mainkan bucu pembaris tersebut. Okay, untuk mendapatkan center of rotation. Do you want to show? Tapi kita mesti sambungkan dulu titik objek dengan titik image. Titik objek dengan titik image. Titik image dengan dulu. Kita sambungkan. Bila you sambungkan, kena yang bersesuaian. Jangan yang tak bersesuaian. Katakanlah titik A, what is the image of titik A? You sambungkan and then gunakan pembaris, mainkan pembaris tu di sekitar kawasan yang kita sambungkan tadi dan finally, you akan dapat titik image, center of rotation. Asyik sambungkan dululah. Okay. So, try that. Practice that. Tengok boleh menolong ke tak. So, do we have any more questions from the school?
Alright, so sambil-sambil tunggu soalan daripada sekolah. Ada, okay, hold on. So, yeah, cikgu ada tips lagi tak? So, last nasihat lah. Okay, nasihat yang seterusnya, peringatan untuk menjawab kertas soalan matematik, mesti step, langkah-langkah mesti ditunjukkan dengan jelas. Lepas tu, read the instruction and question very carefully. Berhati-hati membaca instruction dan juga question. Lepas tu yang melibatkan soalan yang memerlukan decimal place, pastikan ada dua decimal place. Katakanlah 40.16. That one is two decimal place. Jangan buat 41.6 saja. Okay, dan yang berikutnya ialah master dalam calculator. So, mesti tahu tekan calculator macam mana. Dan yang penting sekali, do not sleep during the exam. Okay, alright. Alright, so yeah. Sebelum kita berakhir, so nasihat. Oh, sorry. Yeah, ada soalan. Kalau ada dua transformation dalam satu gambar rajah, tetapi jawapan tafsiran terbalik, adakah diterima? Oh, yang ni soalan dia. Ada dua transformation dalam satu gambar rajah, tapi jawapan tafsiran terbalik. Okey, dalam kes ni jawapan tidak akan diterima. Jawapan tidak terima Oh, okey, alright. So sebab kita mentafsir terbalik Kita that's why kita kena perlu membaca dan meneliti gambar rajah tu dengan jelas. Okey. Alright, so satu lagi soalan daripada SMK Desa Tun Husin On. Untuk soalan linear equation. Linear inequalities. Kalau kita tak garis putus-putus untuk yang sepatutnya putus-putus, potong markah tak? Okay, of course memang kena potong markah. Potong satu markah. Potong satu markah. Okay, alright. So, dia nak kita tunjukkan soalan HOTS. SMK Kota Samarahan, boleh bagi soalan HOTS lagi tak? Okay, so kalau anda nampak dalam screen So, kita akan tunjuk balik soalan-soalan HOTS tadi, okay? So, sekiranya anda nak, so this is like angle of depression. So, macam Puan Latifah beritahu tadi, banyaknya dalam situasi kan? Banyak ni tertulis dalam bentuk. Bercerita. Kita kena rajin membaca. Okay, right. So, yeah. Satu lagi, ada beberapa lagi soalan actually daripada SMK Ampang Pecah. Dia tanya, jika jawapan lupa tulis unit yang diperlukan, contohnya cm, meter, kilogram, adakah markah akan dipotong? Okay, kebanyakan soalan dah mention dalam saat, dalam meter, dalam cm. So kalau pelajar-pelajar terlupa tulis unit, tak ada masalah. Jawapan masih diterima tanpa unit. Oh ya ke? Oh ya. So tak ada unit tak apa Still okay. Tapi kalau dah tahu, ingat, tulislah. Okay. Tapi kalau tulis unit mesti betul. Okay. Kalau soalan nak dalam unit dalam saat, you tulis dalam minit memang totally salah. Katakanlah 5M dah salah. Sedangkan soalan mention dalam 5 saat. So lebih baik you tulis 5 saja daripada 5M ataupun 5S. Oh, is it? So elakkan daripada unit lebih selamat lah. Lebih selamat nampaknya. Okay. Alright. ada lagi daripada viewer, SMK Desa Tun Husin On, dia tanya, matrix song-sang kalau jawapan akhir sampai pecahan saja tidak didarabkan ke dalam, adakah diberi markah penuh? Okey, untuk mencari matrix song-sang, untuk di hadapan selalunya 1/7 mesti masukkan. Bila pelajar-pelajar masukkan ke dalam, katakan 1/7, 1/4 ataupun 3/4, 3/4 kalau depan 1/4 lah. Kalau masih ditinggalkan di luar, itu belum lagi dikatakan matrik songsang. Jadi pelajar-pelajar kena darabkan masuk ke dalam, baru boleh dikatakan itu ialah matrik songsang. So maksudnya kalau tak didarabkan, tolak markah lah. Tolak markah, bukan matrik songsang. So just skip one step. Yes. Okay, so make sure. So mesti didarabkan. Alright, so SM Science Tengku Abdullah tanya, ada tak cara yang mudah untuk menjawab Earth as a sphere? Okay, soalan ni di mana-mana pun merupakan soalan yang
boleh dikatakan susah juga dan banyak kemahiran yang kita perlukan di situ, macam kita nak perlukan latitude ataupun longitude kan. Jadi apa yang pelajar perlu tahu dalam dalam menjawab soalan longitude and latitude memang tak ada cara mudah. Tapi untuk faham, untuk memahamkan pelajar macam mana mana yang dikatakan longitude ataupun latitude itu, kita boleh satu biji apa, biji limau. Okay. Daripada situ kita boleh kenalkan kepada pelajar longitude ataupun latitude. Maknanya pelajar mesti tahu konsep dulu, barulah boleh jawab soalan. Dalam kes ni pelajar kena lukis dulu information yang diberikan dalam soalan, baru boleh jawab soalan. Memang tak ada jalan mudah untuk longitude dan juga latitude. Pelajar kena faham soalan, lukis di mana kedudukan-kedudukan yang sepatutnya, baru boleh cari longitude ataupun latitude dan juga baru boleh cari jarak. Sama ada jarak yang terdekat ataupun jarak yang menggunakan kutub utara dan juga kutub selatan ataupun jarak di atas larian latitude. So dia ajar jangan lupa ingat formula untuk apa tu, mencari jarak di atas larian latitude, because dia berbeza. Bukan darab 60 minit saja, tapi kena ada cost dia. Okay. So ada few tips yang kena ingat lah. Alright, kita ada satu soalan live daripada SMK Kota Samarahan. SMK Kota Samarahan ada a few questions katanya. Alright, SMK Kota Samarahan, you are up. Do you have a question for Puan Latifah? Hello? Do you have SMK Kota Samarahan? Okay. Hello. No? Hi. Hello. I'm from SMK Kota Samarahan. My name is Fatin. Hi, Fatin. Okay. What is ratio between hot question and lot question? Oh, what is the ratio between lot question and hot question? Ah, do you have the answer for that? Okay, untuk ratio tahun ini saya tak bolehlah menyatakan perkara yang benar, tapi apa yang tahun lepas ada 10%, maybe tahun ni increase lagi sama ada 20% ke 30%. So this 10% was last year. Yes. So this year might increase, increase. So to 20% or 30%. Yeah. 20% to 30%. I see. All right. So be ready for that. I hope that answers your question. Do you have any other questions from SMK Kota Samarahan? I heard you have a few questions. Hello. Do we still have Kota Samarahan on? Yeah. I think they still have a question. Hi. Hello. Hello. My name is Nabila. Nabila. My name is Nabila. Hi. I have kan kalau probability tu kan kena list, kena ada soalan B, C, kena listkan semua dia punya outcomes kah? Okay, lagi ada. Oh, ada lagi soalan? Other than the probabilities one? The probabilities kena listkan all the outcomes ke tak? Okay. Okay, kebelakangan ni kalau kita tengok 2-3 years kebelakangan ni, soalan probability akan menyuruh kita menyenaraikan sampel. The first one is mesti menyenaraikan ruang sampel. The second one, you senaraikan dulu outcome dia, barulah you cari probability. Okay? Probability tu katakanlah 2/6, 2/6, you can simplify 1/3. Itu ialah jawapan yang paling tepat lah. Tapi sebenarnya kalau you tinggalkan 2/6, can accept. So still diterima lah. Still accept. So maksudnya still have to come with all the outcomes first. Yes. Follow the question lah. Question akan menyatakan dengan menyenaraikan, senarai outcome. Dengan menyenaraikan, okay. So maksudnya soalan yang suruh menyenaraikan. Yes. So you have to come with all the outcomes lah. Alright. Okay. So do you have any other questions? That's a very good one. From SMK Kota Samarahan. No more? Okay. So if
Alright, so since there's no more, so we will just ask for some last advice lah. So, nasihat-nasihat terakhir sebelum sesi kita berakhir daripada Puan Latifah, yes. Okay, tips kepada bakal calon-calon SPM di seluruh negara. Okay, yang pertama sekali jawab soalan tahun-tahun lepas mengikut bentuk soalan. Sebab kita, kalau kita jawab soalan tahun lepas, kita akan mengetahui bentuk soalan yang akan keluar ataupun yang telah keluar. Dan yang biasa kita keluar. Okay, dan kemahiran untuk setiap tajuk tu mesti kita kuasai. Dan yang paling penting, kita mesti minat matematik. Sebab daripada minat, kita akan buat banyak latihan. Sebab kata orang, tak kenal maka tak cinta kan. So kita mesti minat. Yeah. Dan yang ketiga, berdisiplin. At least satu hari, satu jam mesti buat maths. Mesti buat latihan ikut masa, satu jam, satu hari buat maths ya. Dan yang penting sekali, saya tak tahu you all semua hafal sifir atau tidak. Because of hafal sifir akan memudahkan kita mengira dengan cepat dan mudah mengingat. Dan yang penting sekali, azam untuk berjaya. Keazaman mesti penting. Kena ada azam untuk dapat A plus dalam genggaman. Okay. Dan jangan lupa doa. Kita masing-masing ada apa kepercayaan tersendiri. So kita berdoalah kepada Tuhan supaya kita mendapat jawab dengan tenang dan juga mendapat kejayaan yang cemerlang. Dan Jawab soalan tahun-tahun lepas lah nampaknya yang itu yang paling penting. Minat matematik, buatlah satu jam sekali. Kan? Alright, so just tinggal tak sampai sebulan pun SPM kan? Alright, so bertahanlah sampai merdeka. Alright, so itu saja untuk sesi kita hari ini. Sekiranya anda masih ada soalan, tinggalkan soalan anda di event page dan harap-harap Puan Latifah ada masa yang lebih. So Puan Latifah akan tolong jawabkan juga. Alright, so gunakan hashtag FrogCC untuk apa-apa Facebook post, gambar, Instagram anda ataupun Twitter. Okay, gunakan hashtag FrogCC. Dan yang paling penting, sila hantarkan maklum balas kepada kita tentang sesi hari ini. Adakah ia baik? Adakah anda masih inginkan lebih banyak soalan untuk ditanyakan? Alright, pergi kepada link bit.ly/FCC seperti yang terpapar dalam screen sekarang. Alright, so that please send us your feedback and also suggestions for future sessions through the link on the screen, that is bit.ly/FCC reflection FCC huruf besar ya. And do remember to go check out the Frog Revise sites kat dalam Frog Store. Ada diterbitkan 4 Frog Revise site untuk BM, English, Maths dan juga Sejarah di Frog Store yang mempunyai format-format kertas peperiksaan, tips-tips menjawab juga. Dan untuk matematik, formula-formula dia sekali. Alright, so do remember to do that. Kita akan ada satu lagi sesi terakhir untuk siri SPM dengan Guru Cemerlang Sejarah esok. Alright, so siapa yang berminat masih lagi boleh mendaftar melalui link frogasia.com/frogcc. So we'll see you tomorrow. Thank you for joining us. Kita jumpa lagi. Bye. Terima kasih Puan Latifah.